And thank you for joining us for another episode of Tolkatolni. Gitu. Okay, sebelum tu korang ingat pesan kat M, turn on your notification. Press that. Like and share this video and press, don't forget subscribe. To subscribe our channel. Terima kasih kerana masih bersama kami. Yes. Tengokkan kicu-kicu macam-macam ni. So hari ni kita akan cakap pasal petua-petua ataupun pantang larang nenek moyang kita. Pantang larang. Korang mesti pernah dengar. Korang mesti dengar. Pantang larang. Korang mesti pernah dengar. Korang mesti dengar. Cakapkan untuk korang. Tapi kita akan cakap betul ke tak? Work ke tak? Mak-mak dulu-dulu bila nak pesan-pesan dengan kita, dia orang malas nak explain. Jadi dia takut kan? Dia orang punya psychological punya attack tu takutkan dia. Jadi dia tak akan buat. Jadi bila mak kita bilang sekali je kan, kita dah dengar. Kita tak nak, kita takut. Okay, example. I think this is very common lah. Tak tahu budak-budak sekarang tahu ke tidak. Jangan potong kuku waktu malam. Korang pernah dengar tak? Kalau mak korang cakap, jangan potong kuku waktu malam. Kenapa? Sebab katanya, kalau korang potong kuku waktu malam, akan jadi miskin. Oh, iya ke? Dia cakap sini. You know, dulu-dulu kan, my time when I was in primary school, ada this newspaper article tau. Dia cakap, kalau potong kuku hari Senin, potong kuku hari Selasa. That day, I cut my nails on a Wednesday. Habis? Dia cakap, akan membawa balak seumur hidup. Newspaper. Apa sebenarnya you think? Kenapa kita tak boleh potong kuku malam? Sebab zaman dulu-dulu, kita tak ada lampu. Pakai lampu colok. Lampu colok kan. Korang potong malam, lampu malam. Gelap-gelap. Tak ke berbahaya tu? Cepat kan. Berdarah. Malam-malam dah kena cari kelas. Very prone to infection and all that. Yes. Rumah-rumah kampung. Pagilah tidur malam-malam nak cuci potong kuku tu apa sal? Ya Allah! Bangun pagilah potong kuku! Kita debunk. The first myth. Potong kuku malam-malam ialah merbahayakan. Gitu. Ada juga tau, filem Korean movie. It's a horror movie, potong kuku malam. So it's a curse. Ni ada tak tahu kesahihan, bangsa lain different myth lah So maybe if you can share, what is your myth? Write now in the comments if you have heard any other potong kuku punya myth selain daripada apa yang kita dah sebutkan. Alright. So, mine, okay? Kenapa kita kena letakkan air sedikit selepas makan? Mak I kata, tu untuk tambahkan rezeki. Betul. Kalau kenduri kan, you selalu tengok pakcik-pakcik I. I don't know if now ada kenduri, you all tengoklah. Nanti selalu orang-orang tua akan taruh air. Pakcik-pakcik. Lepas makan. Diorang cuci tangan kan, nanti orang taruhkan air dekat pinggan orang. Untuk murahkan rezeki kata nenek. Untuk murahkan rezeki. Tapi sebenarnya, sebenarnya apa? Sebenarnya dulu punya sabun belum ada Axion, belum ada zaman Axion lagi kan. Belum ada Mama Lemon. Kan? Susah cuci pinggan korang. Kesian. Kalau benda tu dah kering kat dalam piring macam mana? Actually, tuang air tu sikit aja. Dia tuang setengah pinggan. Setengah pinggan dia tuang air. Macam mana nak angkat? Dah tumpah. Potong-potong. Dah terjatuh dekat ni. Pernah tak terjadi? Jadi safety hazard pula kan? Macam tak pernah. Tak pernah jadi pada KM. Pasal KM selalu yang standby tukang cuci pinggan. Yang angkat tu tak. Yang angkat-angkat air lah kan? Jadi bila angkat tu, air dah penuh dekat pinggan. Tolonglah tak payahlah nak tuang-tuang air pula sekarang. Tapi makan tu bersihkanlah piring kan. Jadi taklah susah kita nak buang-buang lagi benda tu. Betul. Itu baru murah rezeki ke tak murah rezeki. Kalau tak habis, ambil sikit. Jangan ambil banyak-banyak. Lepas tu tinggalkan dalam piring. Jadi kalau nak rezeki banyak, habiskanlah makanan anda. Dan makan banyak-banyak juga. Okay, ini dulu Kak Em selalu bikin. Tapi selalu kena pekik dengan mak. Jangan menyanyi kat dapur. Jangan menyanyi. Katanya nanti kahwin lambat. Kahwin lambat Menyanyi kat dapur. Actually apa ni? Apa masalah mak-mak kita ni? Actually tak betul lah. Tak betul. Sebab Kak Em kahwin awal. Apa masalah mak kita ni? Kita nak nyanyi kat dapur. Kita suka. Kan? Saya rasa lah kan. Dia tak nak kita jadi popular. Actually bising saya rasa. Bising. Sebab tengah masak tu kan macam menyanyi tu kan. Habis sambut dengan kita nyanyi kan. Nah. Bising kan. Yang kelakar
bukannya tu pula kadang-kadang makcik-makcik jiran kat sebelah aku dengar anak dara kau nyanyi semalam kat dapur. Oi, suara dia tinggi betul lah nyanyi kan. Tak bagus. Tak takut ke kami lambat? Sebenarnya makcik tu jealous. Sebab dia tak ada vokal macam kita. Betul. Jadi kalau korang nak kahwin lambat, nyanyilah bila time masa. Tapi orang sekarang tak nyanyi kat dapur pun. Kahwin lambat. Yalah. Sebenarnya, I rasa it's for safety reason lah ini. Safety eh? Safety. Apa sebab mana safety? Kau semuk nyanyi-nyanyi benda tu. Hayal. Yes. Jadi tak sadar. Tengah nyanyi-nyanyi potong, terpotong ke sekali ke dah jadi Raja Bersiung. Okay. This is paling selalu I dengar tapi paling tak betul. Apa? Kalau makan leher ayam, nanti kahwin kepala teling. Korang pernah dengar tak? Mak-mak. I love leher ayam. I suka leher ayam. Daripada I anak dara sampailah I dah kahwin, sampailah sekarang. I suka leher ayam. Tak teling pun kepala I. Leher ayam tu is the best part. Jadi mak-mak kita nak save. Tak baik. Rasa sedap kan leher ayam? Ayam, seko. Leher ayam satu. Jadi, betul-betul. Save the best part lah. Tapi nasib baik, my father suka kaki ayam. Kaki ayam ada dia punya legend tak? Urban legend dia. Kaki ada. Ayam. Ada. Orang cakap jangan makan kaki ayam sebab Kais pagi makan pagi. Kais petang makan petang. Komenlah, okey? Kita share. Kita share. Jadi okay, next. Jangan duduk atas bantal. Nanti keluar bisul. Sini ai paranoid tau. Kenapa? Jadi kalau macam tengok ada bantal aje, macam bantal tu kan buat tidur. Letak kat kepala. Kalau korang duduk, korang dah terkentut. Bau ni melekat. Tak ke orang yang tidur tu kena bau kentut korang. Lagipun zaman dulu bukan bantal sponge macam tu. Pernah dengar, nampak tak? Bantal kabu-kabu. Kau duduk atas bantal tu pecah benda tu. Kalau nenek Ayla dulu kan, dia punya bantal semua berat-berat kau. Tapi sedap. Dia isi kabu-kabu tu sampai pek-pek. Kita nak angkat pun. Dan kabu-kabu ni sejuk. Sejuk. Keraslah. Kalau dah ketat sangat macam itu, dia isi sopek macam itu. Ketat kan? Tapi jadi, lama-lama dia tak lembut ke? Tak. Dia jadi pack, jadi compact. Begitu. Betul lah tu kalau macam buang angin ke apa kan, kat situ kan baunya tu tertinggal kat situ. KM ketia sikit, dia buang angin. I kentut je. Kentut je guys. Kentut je. Okay. Next one. So next one. I dulu nakal bila time sekolah. Sekarang tak nakal ke? Sekarang tak ada lah main Roblox kan. Jadi daripada pagi, pukul tengah hari keluar sampailah nak masuk maghrib baru balik main Roblox. Jadi nenek saya selalu cakap, kau nak balik, kau balik sebelum maghrib. Kau balik lepas maghrib, nanti orang bunian sembunyi. Orang bunian. Tapi dia dah masuk ke orang bunian. Orang bunian dia dah masuk kan. Aku kena orang bunian tak bersalah orang pun bunian, dalam cerita ni. Orang bunian tak ada. Tapi Boni M macam ni. Macik-macik. Okey, ada juga I pun pernah bunian. Okey. Jangan main sembunyi waktu senja. Sebab nanti kena sembunyi dengan hantu. Mak-mak kita, nenek-nenek kita ni tak nak kita balik lama. Jadi takut-takutkan lah. The best way is to scare your children. Tapi mak-mak sekarang saya rasa tak lah. Saya tak ada. Dah maghrib kan? Baliklah. Pergilah solat maghrib. Betul tak? Nanti kalau dah balik selepas maghrib, terlajak pula isyak. Lepas tu terlajak pula nanti. Mak cakap jangan balik malam-malam, subuh kau balik. Jangan makan berpindah randah. Macam mana tu? Macam kita makan. Duduk sini. Lepas tu berbual. Habis orang semua dah habis. Semua cuci tangan. Nampak kawan? Angkat pinggan tu pergi tempat lain makan. Itu selalu kenduri happen eh. Nanti kahwin ramai. Tahu siapa yang selalu suka buat-buat ini tak? Apa? Orang lelaki lah. Dia nak kahwin empat. Betul ke? Gitu. Jadi dapatlah kahwin empat kan. Jadi excuse-nya. Sebab mak saya cakap dulu, saya suka makan pindah randah. Jadi itu pasal sekarang saya kahwin empat. Salahkan pantat larang nenek pula eh. Kenapa? Why do you think? Sebab I think takut tertumpah kot. Iyalah. Habis korang pindah berkecah dengan tangan kotor korang. Zaman dulu, benda jatuh atas lantai dia semut datang semua. Sekarang tak macam itu sangat eh. Sekarang tak macam itu sangat. Dulu. Dulu memang macam itu. Rumah kampung kan. Lipas lah, tikus lah. Kan? Ni. I suka ni. Jangan suka mengintai. Mengintai apa? Mengintai orang tengah mandi. Nanti mata tembel. Mata tembel.
Ya benda lah cakap. Kalau dapat kalau mata tembel orang cakap eh semalam kau mengendap orang eh. Siapa kau mengendap? Dah jadi gitu pula sekarang. Padahal jangan mengendap siapa-siapa pun. Jangan, jangan mengendap salah tu dalam sisi agama dan law. Law cakap apa? Undang. Kan dosa korang. Kalau tak salah undang-undang kan dosa. Pada dulu ni papan-papan. Jadi dia ada macam gap tau in between dua papan tu. Jadi orang suka mengendap. Sebab tu lampu dulu pun malap agaknya eh. Pasal dari kalau ada lampu terang kan daripada luar pun nampak. Aduh, banyak betul lah. Okey, apa lagi? Lagi. Seterusnya. Okay, the next one. Pernah dengar tak yang this one, I think this one very famous lah eh. Jangan buka payung dalam rumah. Ha. Eh, korang nak buka payung dalam rumah tu apa? Pantau main dengan payung. Pantau. Dah tak ada kerja main dengan payung sebab dulu-dulu kita tak ada gadget. Tak ada handphone. Jadi terpaksalah cari periuk belanga main lah. Macam kat M dulu tak boleh turun bawah main-main dengan budak-budak lain kan. Tapi kenapa? Kenapa kita tak boleh buka payung dalam rumah? Katanya nanti ular masuk. Masuk ular. Kalau dekat rumah HDB mana nak dapat ular tu datang? Magic ke? Itulah dia. Ular naik lift ke? Bapak kita tu payung tu kadang-kadang sikit je. Satu dua buah je. Memanglah. Kalau macam kita, macam dulu kat M. Macam mana tahu? Kita macam balikkan jadi bom. Hancur benda tu. Siapa nak pergi beli payung lagi? Kalau nak payung, mak-mak selalu pergi kedai Mas Mingsing. Sebab beli mas dapat payung. Mahal ya payung. Dia free gift, free gift. Dia kasih payung, betul. Tapi kena beli emas dulu baru dapat payung. Makcik dulu ni cakap. Okay. Last one. Kita tak boleh jalan bawah tangga. Tangga apa? Tangga-tangga kehidupan. Jiran tetangga. Panjat nak pasang lampu tangga gitu. Janganlah main dekat bawah-bawah tu. Katanya apa? Bad luck eh? Apa? Malang akan menimpa kamu. Malang akan menimpa. Itu. Tapi sebelum malang menimpa, akan ditimpa tangga dulu. Terjatuh. Dah kena kau. Tak ke dangerous gitu. Jadi tak? Itulah. Dah jatuh, dia timpa tangga lah pula. Mak-mak kita tak boleh cakap aja. Ya, kan, tak payahlah cakap bad luck ke apa. Cakap je lah, jangan main bawah tangga. Nanti tangga tu jatuh timpa kau. Betul tak? Itulah dia. Kadang-kadang kan, mak-mak kita dulu semua malas nak explain. Sekarang kan punya education, kita kena explain. Kalau kita cakap dengan anak-anak tu, why? Why can't you do certain things? We have to give them an explanation. Dia nak speaking long tu. Kita summarize everything. Yeah. Sebenarnya, nenek kita ni cakap benda-benda ni semua. Sebenarnya untuk kebaikan. Kebaikan kita. Memang untuk kebaikan kita. Tapi bila kita sekarang bila dah dewasa macam ni kan macam fikir balik macam pandai pula macam tapi it works the scare tactics works zaman dulu sekarang dah tak ada sekarang ada zaman dah berubah mak-mak sekarang mak-mak milenial ni ada cakap dengan anak dia kan? Tapi kalau anda di sana tu kan kat Pima kat rumput ada tak orang nama rumput nama pungut pungutlah rumputlah tak adalah rumput adalah rumput apa dah dengar. Itu nama Dayak ke? Read in dia. So, apa-apa yang penting, put in comments, like and share video kita ni. Subscribe. Jangan lupa, subscribe. And KM. Turn on your notification. Press that bell. Correct. Okay, so kita dah datang ke penghujung video kali ini. This is AJ. This is KM.